atas eh. Lebih dekat. Ha. So, setapak daripada sini. Setapak. Ha, setapak. Eh. Setapak bukan setabak. Setabak. Matikan dulu. Okey. Jadi saya jarang matikan sebab saya tak suka mematikan. So, pastikan benda ni tak sama kan. So, angkat balik. Kena samakan. Sama lah. Lebih tak apa. Nanti kita boleh potong. Okay. Ini setapak jalan je. So, ni jangan lama-lama sangat kat sini. Alah, kenapa putus? Mira. Memang tak boleh laju eh? Memang tak boleh laju sini. Tak sangat kau cakap. Kau cakap alasan nak ambil gambar aku kan? Tengah aku menjahit lah, tengah apalah. Cikgu ni apa perasan tu? Ya, sure. Lebih nampak lah. Yang atas kan, jangan ambil yang bawah. Ambil yang atas. Tapak eh. Ni tak apa. Lebih kurang tu. Ni tak payah matikan. Okay, dah. Dah tujuh. Kemudian dah siap ni. Potong. Just put it here. Okay, ginger ke mana sini? Ada tu, dapat tu orang belakang tu. Sabar cikgu. Sedap tu. Sedap je. Okay, dah yang ni. Ambil ni. Contoh ni. Sebelah ni. Emang kau. Mantap. Bukan dalam tak ngusik. Cantik pun cantik. Cantik belum cantik, jadi kata cantik. Tak buka kata cantik. Jadi kata cepat cantik, tak cantik. Lain kan? So, pastikan sama. Sama. Lanjut. Tak pakai. Tak ikut lain. Ikut garisan. Tu garisan. Ni ni garisan kita. Matikan. Matikan. Ha, kenapa besar kan? Ini pastikan sama. Matikan cikgu ubah berapa tu? Oh, dua je. Dua je? Sebab saya tak mengajak lebih daripada dua. Satu pun tak lepas. Dijapah apa? Dijapah kau apa-apa tu? Tak ada apa-apa. Kau mesti nak aku gurau kan? Tak kan? Sekali. Tata sama. Di sini. Comel tata sama. Okey, cikgu boleh buat.